Hafiz. Ini keema, ini ayam goreng, ini salem, ini veggie sayo, ini dal gula, ayam kari. Banyak. Saya bilang sudah satu yang makan. Masa di? Oh. Nama-nama? Keema. Keema. Ah, keema. 6 dia. 6 dia. Sayur. Sabzi. Sabji, bendi. Dendi. Ya. Makan dah belum? Saya sudah ada tadi. Ayam kan? Sudah makan tadi. Sudah makan. Cukup kan bingung. Cukup. Pinggan cukup. Sudah. Satu. Tapi mau bungkus. No. Okay. Rata. Chapati. Please subscribe our channel. Please subscribe our channel.